Hi guys, welcome back to my channel. Song Chinga, Rong Julichi, Regiman Papa ni kali pertama ya Gypsy Burma. Ini ada Gypsy again. Gypsy with your mama again. Mukha bawa ini. Mama tidak pernah. Oh yang, aku kaki topnya. Kapunan nanti. Hai, kado utang. Ayo. Nampak. Hai. Rong duli ciang, rong duli cim. Bapak lagi. Bisa rapi. Tahu nak sunas komi shot ken? Tidak. Tidak cuma ini nak. Celah rung diri. Cengi gayu pakai nem cengah dia mama ni jipsi orang. Bye bye. Thank you.
es krim saya nak minta es krim. Hai, mama cincok. Strawberry es krim. Wah. Kaki mana sih kaki dia? Cuma kaki. Tak kaki tak pernah main. Ia tak sekolah mana apa? Ia tak kaki tak ada itu kan? Ia nak untuk kaki. Kujang apa? Kau nak kencing? Apa? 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 Toga, pancing rumah. Sini biskuit dalam juga. Kalian ya.
Tak ada apa. Tak nak ya.
Tim sekolah. Bapak mau talak ini sok cah. Ayah, kimi dah kau dapat saya je, jadi betul kau saya buat. Nang ayah. Nang ni sok apa ni nasi kang ayi? Hah? Nang ni sok apa ni dikit dengan kau ni nasi kah? Apa apa itu lah? Hei. Kau apa para? Ayah sih. Apa ni mana nang dikit dengan kau? Hah? Nasi pagi tangkap mana? Tangkap mana? Cepat ni. Cepat ni nak? Cepat ni. Cepat sangat juga. Bos, tidak boleh. Bu, misalnya kita jangan turun dah, update turun ni. Ini, mam, mungkin putus dah. Yo, air asok pun bisa mana bila? Jadi, nak nangkan je, jadi tangkap bagaimana? Kena sembunyi. Nah, apa dia? Sok pasok yang mana? Ya, jom ni nak sok pasah. Ayo, sok Ayah, ya, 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 Kuna kanga teh. Nama ya, ah, ayah dal kepo kuna kanga tak udah nang ni cok apa kuna kanga. Tangkap yang ini pengen Selamat ya. Kasih, ya. Di gimana tengah awa jong ni nak ni apa temu de pun nak meh ha ba acin nak meh ha rak sini nak sini nak meh ba tau acin ni nak sigan nang jong nak sini ai nok ani gap cho pina nang ni pina lain ya de pina ha sini nak ko kan ko nang gumi au ra yo gumi ra Ada tak? Ada tak? Sekarang ni mula. Ada mula. Ada yang dah. Ada yang tak nak ni. Yang betul bukti macam. Ada macam nak tak? Kacau. Angkut dekat nampi. Ang ada orang semua cip welcome shot namanya mereka tak kau mereka tak kau rumah ini jangan tak kenal ya. Ayah cie nong jadi di tak ini.
성장. 나우치가 마 먹어. 그럼 분남 면접. 저희 아버지. 난 코멘게. 없죠. 난 코멘가. 아 양아구나 간보 난 이분 거. 양분이? 양아구나 아직 난 이분 거 간보. 난 이분 코멘가. 아야야. 뭐야? 말이야. 난 이분 코멘 나 간지 남매. 아시라. 나 스쿨에 메이크자. 나 스쿨에 메이크자. 하? 야, 뭐야? 메이크자 건강, 나 그게 되게 지끈어. 이때 안 선보. 그치? 응. 부닥하니? 나 이봐라고 공부 닦기. 진짜 못 먹는데. 나 그게, 나 맘에 안 써. 마이까? 아메시. 하? 이기노. 하. 아메. 하이 이기노랑 마미디 동남 맹아 하. 아메. 랑 마미디 오고닉 남 맹아 하. 이백인 바 가리 백카티가 사나 아무네. 이백인 바 문학이 아니라. 하시나 봐. 안중대 이런 이름 남자도 뭐? 안중 나중 마다 힘이 잘잖아 마침방. 잘해. 나중에 맨들로 놓을까? 이런 냉탁은가? 니가 잘하면가? 메탈이 나이. 메탈이 남자 하나.